Setiap teguran yang diberikan oleh rakyat Malaysia kepada pemilik kenderaan Singapura umpama masuk telinga kanan keluar telinga kiri. Demikian susulan kebelakangan ini tular isu mendapati kenderaan bernombor pendaftaran dari negara itu diam-diam mengisi minyak menggunakan RON 95 yang dikhaskan hanya untuk rakyat Malaysia. Namun konflik tidak terhenti di situ selepas seorang gadis memuat naik sebuah video di TikTok menyaksikan suasana sekitar stesen minyak di Johor Bahru. Apabila diamati, kebanyakan kereta yang memenuhi stesen minyak itu adalah daripada negara Singapura. Tetapi apa yang menjadi perhatian bila mana mereka mengambil kesempatan mengisi minyak RON 95 pula? Walaupun perkongsian itu telah dimuat naik sekitar 3 hari lalu, tetapi warganet masih rancak berdebat akan isu itu. Tidak melepaskan peluang itu, beberapa rakyat Singapura yang singgah di video tersebut juga meninggalkan respon mereka berhubung isu yang tular.